हां रेट तो मिला होगा, बिल्कुल मिला होगा। अरे आप रेट आपको क्या udah mulai. Tadi di bawah mana? Mana? Ada mau bas na? Tadi di bawah mana? Ada saja. Mau pakai lagi mana? Nana. Bawa biasa kira. Soy? Botan. Atau. Kumbawa ni mana? Masalah. Lari ka? Japan wala ka mo.
वालों एक मिनट उधर शाबा स्टार्ट तयार व्हिडिओ स्टार्ट बघा ना ऑपरेशन काम नाही करत बोल बोल आधे बस लो देखिए बस 120 वाला दे 140 वाला दे दादू वाला दे तो टाइम बस सही है बताते सही है बिल्कुल वो गाय गाल का आदि जरा गालो तक का छोड़ दे वो गाना एक गाला है ना हाँ
हां tanda lagi lagi warga rasa itu video pada dua penekan lagi. Banget lagi akan usang. Iya. Akhirnya interview pada nalo. Atin pakai war karo. Mak dinas tarawala kan. Mau bisa bas kira. Tahu dia udah. Bas kita apa? Mana ka manu ada basta par. Pada saya pas. Ala betul. Masa bas. Masa bawa bawa kas. Betul ini nak kami masa salah bawa. Tayo pera. बस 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 रबड़ रबड़ रबड़